Hari ini, teknik yang kami nak buat ialah Smart UFUE, Unshaven ataupun Undetectable FUE. Bermakna dalam smart teknik ini, inilah dipanggil donor area. Kami akan ambil graf di sini, harvesting di sini. Selepas harvesting, kita dapat menyembunyikan tempat yang kami ambil dan tidak dapat dikesan oleh sesiapa pun selepas Smart FUE tamat macam ini. So, patient ini boleh keluar hari ini ataupun besok. Tidak siapa pun dapat melihat kawasan ini sebenarnya telah diambil untuk buat hair transplant.